Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bertemu saya lagi dengan saya dalam tajuk PKS dan kesempatan tunai untuk sesi yang kelima ini, masih dengan fokus kepada bagaimana nak menambah sumber-sumber tunai di dalam firma. Jadi yang paling mudah biasanya kalau dalam keadaan apa-apa firma boleh buat pinjaman baru dengan sisi kewangan dengan bank. Ini paling mudah. Tetapi nak kena lihat tak semua pinjaman akan dapat. Tetapi Alhamdulillah, saya ingat kerajaan baru umum beberapa package dalam package rancangan ekonomi baru-baru ni, beberapa pembiayaan yang kadar yang lebih rendah ataupun tanpa sebarang cas. Jadi ini boleh dirujuk. Saya akan bincangkan lebih terperinci dalam sesi selepas ini. Jadi firma boleh buat tambah pinjaman baru. Kalau firma kecil ataupun kadang-kadang pengusaha mikro, usahawan mikro, kita sendiri boleh buat. Kalau tak nak buat pinjaman berdasarkan firma, buat pinjaman peribadi sebagai contoh, pinjaman peribadi atau individu. Cuma nak kena kira kadar dia, tempoh dan sebagainya, yang mana lebih untung, risiko dan sebagainya. Jadi sebelum pinjaman sebenarnya kita ada satu lagi kaedah. Kalau firma ada akaun semasa dengan institusi perbankan, ada kemudahan overdraft. Kemudahan overdraft ni firma dibenarkan berbelanja melebihi baki di dalam akaun semasa. Jadi boleh guna untuk menghadapi masalah keselamatan tunai. Tapi saya nak pesan, nak pakai pinjaman baru ke, pembiayaan peribadi ke, overdraft, pastikan anda menggunakan kemudahan perbankan Islam. Kerana ia adalah bebas riba dan juga halal, dan ada banyak manfaat yang lain kepada pelanggan. Di pada firma kecil, usaha kecil, gerai-gerai tepi jalan dan sebagainya, khususnya usaha mikro, kalau kita ada masalah tunai juga kita boleh pergi Ar-Rahnu, pajak gadai Islam. Jadi yang terkenal biar rakyat, pajak gadai Islam. Di Bangi ni kita ada koperasi UKM pun ada pajak gadai Islam. Jadi jangan pergi pajak gadai biasa, pajak gadai konvensional, kerana pajak gadai Islam dia yang pertama dia adalah Islam, dia tidak ada konsep riba. Riba ni dosa besar. Dan juga kena faham juga bahawa dia lebih adil. Yang langkah yang keempat yang boleh dibuat ini agak berisiko. Saya tak cadangkan semua orang ikut. Bagi setengah firma PKS, usahawan dia ada 3-4 kad kredit. Kad kredit bukan dah had RM25,000, RM30,000, RM40,000. Jadi kalau dia ada katakan ada 4 kad kredit, satu kad kredit boleh guna RM30,000. Jadi maksudnya dia boleh, dalam masa yang dia boleh gunakan dalam masa yang singkat RM120,000 kemudahan tunai. Tapi ini berisiko dan kena lihat aliran tunai dalam firma. Kena faham yang betul-betul supaya jangan kita terperangkap dalam kad kredit akhirnya tak boleh bayar. Kalau contohnya kalau memang duit masuk setiap hari itu bagus contohnya. Jadi ini agak berisiko dan kena kaji dengan teliti dapatkan nasihat pakar-pakar kewangan. Yang seterusnya adalah apa yang ada dibuat lagi. Kita mungkin usahawan ada ibu bapa, adik-beradik, saudara mara, kawan-kawan. Ada dua kaedah dengan mereka ini. Yang pertamanya dapatkan pinjaman kebajikan. RM5,000, RM10,000, RM20,000 daripada tak seorang dan sebagainya. Pinjaman kebajikan ni kalau dia pinjam RM10,000, kita bayar balik RM10,000. Tak ada faedah, tak ada cas dan sebagainya. Ataupun dipanggil qardu hasan. Ini memang diharuskan dibenarkan dalam Islam. Memang baik. Kalau dia orang tak nak bagi pinjaman, kebajikan, dia takut kita tak bayar ataupun dia nak benda lain, kita boleh tawarkan dia adalah modal yang ibu bapa, adik-beradik, saudara mara, kawan-kawan ini sumbangkan. Ini adalah kita anggap sebagai rakan kongsi. Maksudnya mereka bila dia bagi duit, dia bukan pinjaman. Pinjaman firma nak kena bayar balik. Dia bagi duit sebagai modal, firma tak kena bayar balik, tapi firma kena bayar dividen. Dan mereka ada kuasa dari segi kawalan dan juga keputusan terhadap usaha. Itu nak kena timbang betul-betul. Dan juga yang mutakhir ni kita ada satu kali kaedah. Ini mungkin firma kecil, firma mikro susah, tapi firma sederhana mungkin boleh buat menambah pelabur baru. Menggunakan kaedah yang dipanggil pelabur budiman ataupun business angels, venture capitalist ataupun pemodal teroka dan juga equity crowdfunding. Ini kaedah yang moden, canggih dan dah maju di negara barat. Di Malaysia dah ada lama, cuma masih peringkat belum matang lagi. Maksudnya pelabur-pelabur ini sama ada pelabur budiman, pemodal teroka ataupun equity crowdfunding, dia tak bagi pinjam tapi dia bagi modal. Modal itu digunakan oleh firma untuk berkembang, buka cawangan dan sebagainya. Saya ingat itu sahaja dulu untuk sesi pada kali ini. Kita akan jumpa pada sesi yang ke-6 nanti. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.